Kerajaan Negeri Sabah mengambil ketetapan untuk mewajibkan syarikat-syarikat berkaitan kerajaan GLC milik negeri itu termasuk agensi kerajaan dan pelabur agar mengambil tenaga buruh daripada kalangan anak-anak miskin Tegar. Menurut Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Haji G. Nur, keputusan itu merupakan sebahagian daripada langkah kerajaan dalam menoktahkan kemiskinan Tegar di negeri berkenaan. Mana-mana GLC, syarikat kepunyaan kerajaan ataupun agensi kerajaan ataupun pihak pelabur yang datang ke Sabah, mereka diwajibkan mengambil anak-anak daripada senarai miskin Tegar, daripada ikasi untuk diberi pekerjaan. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucapan di dalam program pembiayaan peniaga kecil dan penjaja luar bandar di Tuaran pada Sabtu. Pada masa sama, menurut Haji G, Kerajaan Negeri Sabah akan terus komited untuk mengurangkan kadar kemiskinan selari dengan misi Kerajaan Persekutuan untuk menoktahkan kemiskinan di negara ini. Yang amat hormat Perdana Menteri selalu menyatakan menoktahkan kemiskinan. Kita mempunyai 22,000 ketua keluarga yang termiskin di sana. Jadi kerajaan mesti mencari jalan bagaimana kita mengurangkan atau menoktahkan isu kemiskinan negara. Untuk rekod, Kerajaan Sabah memperuntukkan sebanyak RM175 juta pada tahun ini bagi mengeluarkan 22,510 ketua isi rumah KIR di negeri itu daripada garis kemiskinan Tegar.